saya akan kongsikan bagaimana kita nak masukkan beberapa set dalam satu group. So kita bahagian course kita ni, tekan users, users tekan groups. So dalam you can folio ni kita ada pelbagai group. Okay. Dan ini saya buat sebelum ni. So asalnya dari set 1, 2 dan 3. So bayangkan kalau contohnya dalam Citra, dia ada banyak banyak set lah sebab banyak faculty. Kan ada puluh-puluh set. So apa yang kita boleh buat? Kita, katakanlah saya mengajar daripada Citra punya subjek ni ada 100 set. Saya mengajar set 20, 21, 22. So 21, 22 tu kita boleh buatkan dalam satu group. So first kita pergi ke, okay, sini ada groups dan sini ada groupings. Okay. So groupings ni adalah gabungan beberapa group. Okay. So contohnya untuk semester 1 ni, subjek saya ni ada set 1, set 2, set 3. So dalam set 1, set 2, set 3 ni, dia grouping sebagai cohort ataupun batch semester 2 2019-2020. Okay, so apa kita boleh buat? Katalah untuk Citra ada 100 set. Kalau kita mengajar set 20, 21, 22, kita boleh buat grouping set sendiri yang merangkumi set 21, 20, 21, 22. Okay. Okay, so apa kita buat kat sini? Create grouping. Okay, tekan. So ni contohnya saya buat set Hadi. Contohnya lah. Okay, so kita dah ada grouping kat sini set Hadi. Show groups and grouping. So kita tambah daripada set Hadi ni, set 2, set 1, set 2, set 3. Ni contohnya kalau dalam Citra ada 100 set, tambahlah kita punya set 20, 21, 22, tambah set 21, 20, 21, 22 dalam ni. So after that, pergi back to groupings. Okay, so dah ada dah, kita ada set Hadi ni merangkumi 3 group ni. Okay, so jualan Citra, set Hadi, ini set 21, 20, 21, 22. So balik kepada groups. Okay, kita nak buat group tu daripada set pula. Yeah. Supaya kita boleh pergi tekan automatic create group. Sini tulis group Hadi set 20, 21, 22 contohnya. Okay, ada group number count, satu saja group, group messaging, tekan yes. Okay, members call with student all. Kita boleh select syarah dan juga pelajar. So select members from grouping. So kita set daripada yang kita buat tadi, set Hadi. Okay, yang group ni kosong. Ni tak ada apa-apa. Kita boleh buat ikut alphabetical order. Kita dapat ID lah, ikut ID. And then kita preview boleh. So, no grouping, tak perlu. Preview. Okay. So kat sini kita nampak saya dah buat satu group Hadi ni yang mengakumi daripada semua pelajar yang saya nak add. Okey, contohnya kalau dalam Citra kita mengajar set 20, 21, 22, kita buatkan semua pelajar-pelajar set 20, 21, 22 ni dalam satu group. Okay, so submit. Okey, so once tu dah settle. So ni yang group saya buat tadi itulah group Hadi set 20, 21, 22. Okay, so bila kita send message dalam announcement, assignment dan sebagainya, kita boleh buat group group yang ini saja supaya pelajar-pelajar kita saja yang boleh tengok. Okay, terima kasih.